Standing in the Eyes of the World menyambut ketibaan Tun Dr. Mahathir Mohamad dan isteri dalam lawatan rasmi 2 hari bermula hari ini di Seoul. Sambutan rasmi itu kemudian diikuti dengan lagu kebangsaan kedua-dua negara yang dipersembahkan oleh kumpulan persembahan tentera. Perdana Menteri kemudiannya memeriksa barisan kawalan kehormat. Lawatan ini merupakan lawatan rasmi Perdana Menteri yang pertama ke Korea Selatan sejak menjawat jawatan sebagai Perdana Menteri yang ke-7 pada Mei 2018. 5 Menteri Kabinet mengiringi Tun Dr. Mahathir sepanjang lawatan ini, masing-masing Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Darrell Lee King, Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Deo, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad dan Menteri Air, Tanah dan Sumber Asli Dr. Xavier Jayakumar. Perdana Menteri dijadual menghadiri mesyuarat perniagaan meja bulat dengan pemain-pemain utama industri Korea Selatan. Terdahulu pesawat khas yang membawa Tun Dr. Mahathir dan Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali mendarat di pangkalan udara Seoul pada pukul 1.22 petang waktu tempatan.